Southern jadi ada mengadakan Southern Gathering ataupun Melaka E-Wetech. Okey, yang disertai seramai 247 biji kereta. Okey, event dianggap berjaya sebab banyak yang menyertai. Okey, lepas tu kami nak ucap terima kasihlah pada Epah Mawsa Outlet, ahli-ahli DM members dan yang nanti DM juga kawan-kawan kerana menyertai event dan memberi sokongan. Total dalam 247 biji ibu yang hadir. Okey, kalau yang bagi anda yang punya ibu nak menyertai kelab, boleh join di page kami di Diamond Members di Facebook. Terima kasih. Okay.